Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini cikgu ingin berkongsi Berkenaan dengan matematik KSSM tingkatan 4 Bab 5 Rangkaian dalam teori graf Jadi cikgu minta Mana-mana yang belum subscribe Boleh subscribe dahulu Dan share kepada kawan-kawan yang lain okay, Kita pergi kepada teori graf Teori graf ialah salah satu cabang matematik yang dinamakan matematik diskret Ia banyak digunakan secara meluas bagi networking dan optimization ha, Maksudnya, dia nak optimumkan sesuatu perkara, dia menggunakan teori graf bagi menyelesaikan permasalahan itu Okey Tanpa membuang masa, kita pergi kepada standard pembelajaran 5.1.1 Mengenal dan menerangkan rangkaian sebagai graf Pada buku teks, muka surat 130 okay, Graf dan rangkaian okay, Kita tengok pengertian graf Graf ditafsirkan sebagai satu siri bintik Sama ada berkait atau tidak antara satu sama lain yang dihubungkan dengan garis Bintik itu dikenali sebagai bucu Dan garis dikenali sebagai tepi Kita tengok pengertian rangkaian Rangkaian merupakan subset Iaitu sebahagian pada graf Dengan keadaan bucu atau tepi Mempunyai makna tersendiri Kita tengok ini adalah graf Yang hijau itu kita namakan ia sebagai bucu dan garis itu kita panggil dia sebagai tepi yang menyambungkan bucu R, Q, R, P, P, Q itu adalah tepi. Ini adalah rangkaian. Ha, ini ada makna. Rangkaian hubungan kekeluargaan. Contohnya. Okey, kita pergi tata tanda dalam teori graf. Notation dia muka teks muka surat 131 G huruf G besar mewakili graf tanda graf merupakan set pasangan tertib G sama dengan VE Mana V itu adalah bucu V ialah set bucu Bergantung pada Bucu pada graf itu Jadi kita tulis V sama dengan Curly bracket V1, V2, V3 dan seterusnya Jangan lupa tutup curly bracket itu Dan I e mewakili tepi I e adalah set tepi yang menghubungkan bucu ha, Kita boleh tulis I e dua cara Cara yang pertama I e ini Nama bucu dia Kita tengok selepas ini dan kita juga boleh tulis dalam set pasangan bucu di mana v1 v2 itu ialah tepi yang menghubungkan pasangan bucu v1 dan v2 ha itu jadi kita tengok graf g ini adalah graf jadi v v1 v2 v3 dan v5 tak semestinya dia ikut urutan bergantung pada bucu bagi graf itu dan E ha, yang ini E dia ada nama E1 E2 E3 E4 E5 selain itu kita boleh tulis juga E dalam set pasangan bucu di mana V1 V2 mewakili E1 ini V2 V3 V1 V3 V3V5 dan V1V5. Okey, ada satu lagi iaitu D yang mewakili darjah. Ha, ada beberapa penget, uh, maklumat mengenai darjah ini. Darjah ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Setiap bucu mempunyai darjah tersendiri. Jumlah darjah bagi suatu graf G ialah hasil tambah semua darjah bagi setiap bucu pada graf itu. Jumlah darjah bagi suatu graf G ialah sama dengan 2 kali bilangan tepi. Jadi hasil dia hasil tambah Summation of degrees bagi setiap bucu adalah sama dengan 2 darab E. 2 kali tepi. Okay, kita tengok tadi graf tadi. Jumlah V, kita tulis N V. Bilangan V adalah 4. Sebab dia ada 4 bucu. V1, V2, V3, V5. Dan N E adalah 5. Okay, seterusnya kita tengok darjah. DV1 sama dengan tiga Maksudnya darjah bagi bucu yang pertama Sama dengan tiga Macam mana kita nak pastikan okay. Cara cikgu senang saja Buat bulatan di sekitar bucu itu Dan kira persilangan dengan bulatan itu ha, Bagi kes ini dia Ada tiga persilangan Satu, dua, tiga Jadi sebab itulah tiga Sama juga di V2 Ada dua DV3 ada 3 DV5 ada 2 jumlahnya adalah 10 yang merupakan 2 kali bilangan tepi 2 kali 5 10 okay. kita pergi kepada graf mudah. Buku teks muka surat 132. Graf mudah ialah graf yang tidak mengandungi gelung atau berbilang tepi. Okay. Tengok di sini ada dua craft. Yang di kiri adalah craft mudah. Yang di kanan bukan craft mudah sebab dia ada gelung. Ha ini kita panggil gelung. Dan ini kita panggil berbilang tepi. Kalau craft itu ada gelung sahaja pun kita panggil ia bukan graf mudah kalau dia ada berbilang tepi sahaja pun dia adalah bukan graf mudah graf mudah mesti tak ada gelung atau berbilang tepi okey contoh 3 kita 132 rajah menunjukkan satu graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi Nyatakan V dan NV B, E dan NE Dan C bilangan darjah ya, Tadi kita kira untuk Graf mudah Yang ini kita kira untuk Graf yang ada gelung dan berbilang tepi Okay, V mudah V56789 Dan bilangan dia adalah 5 semua sekali E okay, untuk E ni Cikgu sarankan guna highlighter supaya tak tertinggal. Ha, jadi E adalah 56. Pasangan 56 58 59 59 59 Ha, itu adalah berbilang tepi. Ha, kita tulis dua kali. Ha, sebab dia berbilang tepi. 6, 8. 8, 9. 8, 7. Dan yang itu adalah gelung kita tulis 7 7 maksudnya dia pergi pada 7 akhir pun 7 itu gelung dan bilangan dia adalah 8 okey seterusnya C bilangan darjah seperti biasa bulatkan dia tengok persilangan di 5 adalah 4 Di 6 2 darjah bagi 7 Tengok situ, kita kira 1, 2, 3. Gelung ini adalah 2. 1, 2, 3 persilangan itu. Jadi, itu adalah 3. Di 8 ada 4 dan di 9 ada 3. Dan jumlah semua sekali adalah 16. Pastikan cukup. Pastikan 2 kali bilangan tepi. Okey, seterusnya kita nak melukis graf berdasarkan maklumat yang diberikan. Pada buku teks surat 133 selaras dengan contoh 4, lukis satu graf mudah. Ha, lukis satu graf mudah. Ha, paling senang cara dia kita lukis dahulu ke semua bucu. Kita lukis dulu ke semua bucuk 1 3 5 7 9. Dan seterusnya kita sambung tepi 1 sambung 3, 1 sambung 7, 1 sambung 9, 9 7, 3 9, 7 5, 3 5. Okey. Selain pada variasi yang itu, mana-mana variasi pun boleh guna asalkan dia menepati syarat yang diberikan. Ha, belah kiri dan kanan merupakan graf yang sama isomorphic. Okey, kita tengok satu lagi 39 ini. Pada belah kiri saya buat garis lurus, belah kanan saya buat melengkung. Tak ada masalah eh. Tak ada masalah garis itu macam mana, lurus ataupun melengkung, tak ada masalah. Asalkan menepati sambungan itu 39. Okey. Okey, satu lagi. Lukis satu graf berbilang tepi dan mempunyai gelung berdasarkan maklumat yang diberikan. Apa-apa pun kita kena tahu dulu kat mana gelung, kat mana berbilang tepi. Jadi, macam biasa, lukis semua bucu, sambung AE, AB, AD, BB, BC, CD, CD dua kali berbilang tepi, EB, Okey. Mana-mana variasi pun boleh seperti graf mudah sebelum ini. Tak ada masalah. Asalkan ikut syarat sahaja. Sambungan itu. Okey, kita nak seterusnya menentukan sama ada graf boleh dilukis ataupun tidak. Okey, satu graf boleh dilukis apabila hasil tambah darjah bagi bucu itu adalah bernombor genap. Kita tengok rumus sebelum ini Hasil tambah bucu adalah sama dengan 2i ha, Seperti yang kita tahu Mana-mana nombor yang didarabkan dengan nombor 2 Akan menjadikan nombor genap ha, Jadi mesti nombor genap baru boleh lukis hasil tambah darjah itu Okey, kita tengok Contoh 6, buku teks, surat tentukan sama ada graf boleh dilukis ataupun tidak. Okey, kita tengok sini, bucu yang pertama dia ada 2 darjah. Bucu yang kedua ada 4 darjah, bucu yang ketiga ada 5 darjah, bucu yang keempat ada 1 darjah dan bucu yang kelima ada 2 darjah. Cara dia senang. Tambahkan semua. Terdapat 14. 14 merupakan nombor kena. Jadi, ia boleh dilukis. Okey, seterusnya yang kedua B tambah semua dapat 17. 17 adalah nombor ganjil. Jadi, graf itu tidak boleh dilukis. Ha, senang saja. Seterusnya kita nak Pergi kepada standard pembelajaran 5.1.2 Jadi membanding beza graf terarah dan tidak terarah graf berpemberat dan tidak berpemberat. Okay, kita pergi pada graf terarah dahulu. Okey, buku teks muka surat 135. Okey, di sini kita ada dua graf belah kiri dan belah kanan. Graf di belah kiri adalah graf terarah. Graf di belah kanan graf tak terarah. Okey, tengok pengertian graf terarah ialah graf dengan keadaan tepinya dilukis mempunyai arah berkaitan. Okey, tengok situ ada anak panah. Nah, kalau ada anak panah itu adalah kita panggil graf terarah. Okey, kalau tak terarah tak adalah anak panahnya. Okey, seterusnya graf terarah bagi tepi yang mengaitkan bucu 1 dan 3. Contoh eh bucu 1 dan 3. Jadi kaitan tepi 13 tak sama dengan 31. Ha sebab arah dia adalah dari 1 ke 3. Ha jadi arah dia 1 ke 3. Jadi dia tak sama 3 ke 1. Tak ada arah tiga Ha bagi graf tak terarah dia sama. 31 pun sama dengan 13. Dia kalau graf terarah ini seperti jalan one way. Seperti jalan one way. Kita tak boleh patah balik. Ha, tak boleh patah balik laluan itu. Tapi kalau graf tak terarah dia bukan jalan one way. Dia boleh pergi dan balik melalui jalan yang sama. Itu beza graf terarah dengan graf tak terarah. Ingat one way saja. Ingat anak panah kita okay, pergi pada contoh yang pertama 7A Buku teks muka surat 137 Lukis satu graf Berdasarkan maklumat yang diberikan Graf terarah Jadi, mesti ada anak panah Jadi, sama Buat Bucu Dan sambungkan bucu ha, Tapi, kena hati-hati A, B Maksudnya, dari A ke B Anak panah itu menuju ke B A, D Dari anak panah menuju ke D E, A dari E menuju ke A. E di B E D C C B. Ha jadi pastikan anak panah itu menuju kepada tujuan yang betul. Okey, sama juga macam graf sebelum ini, macam-macam variasi boleh di lukis sama juga anak panah ini tak semestinya hitam kan ha, yang kurus macam ini pun diterima anak panahnya ok kita pergi kepada contoh 7B buku teks muka surat 137 lukis satu graf terarah berdasarkan maklumat yang diberikan jadi maklumat dia mempunyai gelung pada bucu 5 berbilang tepi pada 1, 2 dan dia itu di satu in sama dengan satu, di satu out sama dengan tiga. Di satu in sama dengan satu ni maksudnya arah masuk dia ada satu darjah. Arah keluar dia ada tiga darjah bagi bucu yang pertama. Okey, perhatikan betul-betul sebab graf ini agak complicated untuk dilukis. Ha? Agak complicated untuk dilukis. Okey, tapi cikgu ada cara yang mudah lah. Okey. Pertama sekali kita kena pastikan berapa bucu yang terlibat. Okey, di sini kita ada bucu 1, bucu 2, bucu 3, bucu 4, bucu 5, bucu 6. Jadi maknanya ada 6 bucu. Jadi buat bucu 1, bucu 2, bucu 3, bucu 4, bucu 5, bucu 6. Okey, yang ini cikgu suka buat dalam bentuk bulatan supaya senang untuk dicapai oleh mana-mana bucu nanti. Okey. Jadi kita tengok syarat yang pertama Punya gelung pada bucu 5 bilang tepi pada 1 2. Okey, bilang tepi 1 2 gelung pada 5. Jadi kita lukis siap-siap yang itu. Okey, seterusnya kita tengok pada D in 1, D 1 in, D 1 out. Jumlah dia. Jumlah dia 1 tambah 3. 4 jumlahnya ada 4 bagi bucu satu tetapi apa yang kita lukis sekarang baru ada 2 jadi kita perlu tambah lagi 2 pada bucu yang pertama sama juga dengan bucu yang kedua jumlah dia 4 baru ada 2 tambah lagi 2 selesai bucu yang ketiga tak ada apa-apa lagi pada lukisan kita. Ada apa apa lagi pada lukisan kita? Jumlahnya 4. Jadi buat 4. Jangan sambung lagi ya, jangan sambung lagi. Okey, sama juga. Ucu 4, jumlah dia 1 saja. Ucu 5 ada 5. Bawah ada 2 pada gelung tadi, tambah lagi 3. Ucu 6 2 Okey, apabila selesai itu kita sambung. Okey, nak menyambung kita pilih mana-mana bucu yang paling banyak tak bersambung. bagi kes ini bucu 3 lah, dia ada 4 yang tak bersambung. Dengan syarat tak ada gelung dan berbilang tepi. sebab gelung mesti syarat bucu 5 dengan 1 2 berbilang tepi. Jadi maknanya bucu lain tak ada gelung, tak ada berbilang tepi. Jadi mesti pergi kepada bucu-bucu yang lain sekali saja. Okay, jadi saya sambung 3 dengan 4, 3 dengan 5, 3 dengan 2, 3 dengan 1. Okey, jadi bucu 5 saya sambung dengan 2, sambung dengan 6. Seterusnya yang balance 6-1 Jadi selesai Tetapi dia nak graf terarah. Ha, uh, graf terarah. Dia mesti ada anak panah. Kita tengok gelung pada 5, bilang tepi pada 1, 2. Kita buat bilang tepi 1, 2. 1, 2. Okey, seterusnya kita pergi pada bucu yang pertama. Bucu yang pertama, 1 masuk, 3 keluar. 1 masuk, 3 keluar. Sekarang kita dah ada 2 keluar dari bucu 1. Jadi kita kena tambah lagi satu keluar cukup tiga dan satu masuk selesai bagi bucu yang pertama seterusnya kita pergi pada bucu yang paling sikit yang tak uh, tak ada arah lagi tengok bucu enam lah ada satu je yang tak ada arah jadi bucu enam tengok satu masuk satu keluar satu dah keluar satu dah keluar maksudnya satu lagi mesti masuk. Okey, bucu yang lain, bucu empat. Bucu empat ada satu je, satu masuk ke empat. Jadi, masuk menuju ke bucu empat itu masuk. Okey, seterusnya kita pergi pada bucu dua. Bucu dua, tiga masuk, satu keluar. Dia dah ada dua masuk. Jadi, satu keluar, satu lagi masuk lah tambahan dia. Jadi cukup tiga masuk satu keluar. Bucu tiga, bucu tiga dua masuk dua keluar. Okey satu dah masuk dua masuk satu keluar jadi satu lagi keluar. Dan akhir sekali bucu lima gelung itu jangan lupa ada anak panah menunjukkan satu keluar satu tempat masuk. Jadi dia mesti ada anak panah. Okey, jadi selesailah kita punya 7B. Jadi perhatikan betul-betul cara dia boleh ulang-ulang eh, boleh ulang-ulang previous balik ulang kalau tak faham lagi. Okey, seterusnya kita pergi graf berpemberat dan tak berpemberat. Buku teks muka surat 137. Ada di sini cikgu ada tiga graf mana setiap tepi dia ada nombor. Itu kita panggil graf berpemberat. Kalau graf kosong itu kita panggil graf tak berpemberat. Okey, ciri-ciri dia. Graf berpemberat ialah mana-mana graf yang mempunyai nilai pada tepinya. Ha, jadi, dia ada nilai pada tepinya. Pemberat pada tepi boleh diwakilkan dengan jarak, masa, kos, isi padu atau apa-apa yang boleh diukur. Dan yang ketiga, panjang tepi pada satu graf tidak mempengaruhi nilai pemberat pada tepi itu. Contohnya tengok V1 V3 10 pemberat dia. V1 V5 19. Walhal 19 lagi banyak pada 10, tetapi panjang tepi 10 lagi panjang daripada 19. Ha, maknanya dia tidak mempengaruhi. Dia pendek ke panjang ke bergantung kepada nilai tepi itu. Dia tak mempengaruhi panjang tepi. Okey, kita nak melukis graf berpemberat. Lukis graf berpemberat dan tidak terarah berdasarkan maklumat berikut. Okey, jadi kita tengok. Okey, cara dia sama sebelum ini, kita kena pastikan berapa bucu yang terlibat. Eh bucu dia 1 P Q R S T U, dia ada enam bucu dan sambungkan pasangan dia. PQ, pemberat dia dua. QR, pemberat enam. QS, tiga. PS, sepuluh. UT, UPPU, lima. UT, lapan. ST, tiga. Selesai. Kita lukis graf berpemberat dan tak terarah. Okey, ada sedikit lagi, ada sambungan Ifah bergerak dari R dan akan melalui semua bucu yang lain dengan sekali perjalanan. Tentukan laluan terpendek yang Ifah perlu ambil. Jadi penyelesaian dia, kita kena senaraikan semua laluan yang mungkin Ifah ambil dan pilih yang paling pendek. Tengok laluan yang pertama. Dari R eh? R ke Q Q ke S S ke T T ke U U ke P. Dan jumlah semua adalah 25 km. Okay, laluan yang kedua. R Q Q S S P P U U jumlah dia 32 lagi banyak L3 laluan ketiga RQ QP PS ST TU jumlah 29 okey dan akhir sekali laluan keempat RQ QP PU UT dan TS Jumlahnya 24 Jadi kita tengok situ 24 merupakan laluan yang paling pendek Jadi dia perlu melalui laluan keempat dengan jarak 24km Jadi setakat ini dulu untuk bahagian yang pertama uh, SP 5.1.1 dan SP 5.1.2 Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua dan jangan lupa subscribe channel ini dan share kepada rakan-rakan yang lain jika video ini bermanfaat kepada awak semua. Okey, jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua sekali.